Berani awak tumpangkan orang dalam rumah kita yang awak tak kenal? Hei, abang ni. Kan Nisa dah cakap dia nak kahwin dengan budak tu. Mana awak tahu? Awak tak rasa pelik ke? Kenapa dia suruh budak tu bermalam kat dalam rumah kita? Abang ni kan suka sangat buruk sangka dengan orang. Saya tengok budak tu elok je. Cucu kita tu licik. Entah-entah dia suruh budak perempuan tu berlakon depan kita je. Tak kelak manalah dia jumpa budak tu. Saya tahu. Abang tu sebenarnya terlalu kecewa bukan sebab dia. Tapi sebab anak menantu abang kan. Tapi bang, Isa tu budak lagi. Mungkin betul-betul dia nak berubah. Bagilah dia peluang. Suka hati awaklah. Mana kau nak lari, Sophie? Aku tahu kau tak kenal pun Isa Alejandro tu. Tak mungkinlah lelaki kaya dan terkenal tu nak bawa kau masuk dalam hidup dia. Tunggulah. Bila dia dah tinggalkan kau tepi jalan malam ni, budak-budak bad akan cari kau sampai ke lubang cacing. Aku tahu Bak macam mana. DJNS kalau dia nak, dia akan cari sampai dapat. And the way he looked at you, aku tahu dia interested. And kau memang tak akan boleh lepas sebab budak-budak dia merata kat KL ni. Ataupun awak sebenarnya salah seorang daripada geng dia. Sebab tu senang sangat dia lepaskan saya dekat awak. Dengan aku tak nak husnuzon pula. Macam mana saya nak husnuzon? Saya pelik macam mana awak boleh tahu alamat rumah Tina? Sebab aku kenal Tina. Okey? Sejak rumah usang tu lagi, aku tahu dia buat kerja kotor. Tapi awak tak pernah beritahu saya pun. Kenapa awak tak beritahu saya malam tu? Why? If I did, would you have believed me? Exactly. Atau awak sebenarnya customer dia? Semua jahat aku atau aku tahu. That's why he hates me. Tapi aku tak sejahat yang kau fikir. Okay? But yes, I know some of Tina's customers. Datuk Mansur, my dad's friend. He's Tina's sugar daddy. Dah. Cukup. Saya tak nak tahu lagi. Cukup. So, apa jawapan kau? Okay. Sebabkan saya ni merempat, tak ada rumah, awak rasa awak simpati dekat saya dan awak rasa saya perlukan perlindungan daripada awak. Sebab tu saya kena kahwin dengan awak. Ha? Kenapa semua ni jadi dekat Sophie, Pak Lu? Apa Sophie nak buat? Kalau Pak Long ada sekarang ni, mesti semua ni takkan jadi.
Mak cik. Panggil Mak Ejah saja. Mak Ejah. Cik Sofi nak apa? Saya nak tanya arah kiblat. Oh, arah kiblat ikut ni. Ikut pukul 11. Ya, arah ke sana sikit. 11 tepat ni? Ah, iyalah. Lah, tadi kenapa tak bagi tahu? Kau tidak boleh kita berjemaah sama-sama. Saya terlajak tidur tadi. Ha, terlajak? Ah, ha, baik. Cik Sofi pergi solat sekarang. Nanti jadi subuh gajah pula. Pergilah cepat. Ya, ya. Okey. Terima kasih. Sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kau ampunilah dosa-dosaku, ya Allah. Kau berikanlah aku kekuatan untuk mengharungi segala dugaanmu, ya Allah. Kau tempatkanlah makhluk dalam golongan yang beriman, ya Allah. Kau tempatkanlah makhluk di syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kau berikanlah aku petunjuk-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa qina azaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi wasallam. Juara bertahan Issa Alejandro, sumbang emas kedua negara. Hebat. Tina gunakan aku untuk duit. Mungkin kau pun sebenarnya nak gunakan aku juga. Cik Sofi? Cik Sofi nak pergi mana? Saya nak balik Mak Ica. Mak Ica tolong bukakan pintu ni, boleh tak Mak Ica? Mak Ica boleh je bukakan pintu. Tapi Cik Isa tahu tak? Nak suruh dihantarkan? Tak apa Mak Ica, tak payah. Saya tak nak kacau Isa. Mak Ica bukakan pintu ni. Lagipun tak mungkin Tina tahu aku ada dekat sini. Betul ni, tak nak tunggu Cik Isa. Kalau nak, Mak Ica boleh kejutkan. Kejap lagi pun mak engku dengan pak engku turun sarapan. Tak apa Mak Ica. Mak Ica tolong bukakan pintu eh. Yalah. Kejap ya. Dah. Ah.
Cik Sophie. Ya, saya. Hati-hati tau. Mak Ica, Mak Ica jaga diri. Ya. Saya pergi dulu, Mak Ica. Yalah. Ada taksi ke dekat sini? Macam jauh je nak jalan. Marry me, Senorita. Berehat sekejap. Jangan ke mana-mana.